Hai, Assalamualaikum semua. Hari ini jom kita buat siakap steam limau ala restoran Thai. Dah banyak resepi yang saya eksperimen, tapi yang ni paling sama dengan ikan siakap steam yang saya makan dekat restoran. Okay, rahsia dia untuk menjadikan siakap steam limau ni sedap ialah bergantung kepada kuah ataupun sos dia tu. Okay, saya akan tunjukkan satu bahan yang menyedapkan lagi sos siakap steam limau. Okey, kita terus saja ke bahan-bahan dia. Okey, kita perlukan satu ekor ikan siakap. Ini saya dah kelar dan juga lap dengan tisu. Kemudian kita perasakan dengan sedikit garam. Ini kita taburkan garam dekat ikan. Kemudian perahkan sedikit jus limau nipis. Ini saya guna tak sampai sebelah pun. Okey, ini tip supaya ikan ni bila kita steam, dia tak rasa kosong sangat. Dia ada rasa masin sikit dan juga rasa masam. Nanti dia punya isi tu akan lebih juicy. Kemudian kita ratakan asam dengan garam tadi ke keseluruhan ikan. Termasuk dekat bahagian dalam tu. Bahagian perut tu kita ratakan juga. Lepas tu kita alas bahagian bawah ikan ni dengan batang serai. Bukan serai tau, yang bahagian keras ke atas tu. Okey, kalau tak ada batang serai ni boleh guna chopstick ataupun kita lapik dengan sudu supaya ikan tu naik ke atas sikit dan wap boleh lalu dekat bahagian bawah ikan tu. Nanti ikan akan masak dengan sekata. Kemudian kita masukkan dua batang serai yang telah diketuk ke dalam perut ikan dan masukkan satu akar ketumbar. Dan juga hirisan halia. Halia ni saya selit-selit dekat bahagian kita kelar tu. Okey, halia ni kalau tak ada tak apa. Yang ni boleh skip. Yang lain jangan skip. Okey, kita sisip dekat celah-celah bahagian kelar tu. Dan selebihnya kita masukkan ke dalam bahagian perut ikan. Yang ni dia nak kita nak kurangkan hanya ikan. Okey, kemudian kita kukus selama lebih kurang 25 minit ataupun sehingga masak. Sementara nak tunggu ikan tadi masak, kita buat sos dia dulu. Okey, bahan dia perlukan ialah 2 sudu besar stok ayam. Ini kalau nak guna cube ayam pun boleh. Kemudian kita masukkan 2 sudu besar sos ikan. Yang ni bahan penting tau, kalau untuk masakan Thai, sos ikan dia macam wajib lah. Dan ini dia bahan rahsia yang menyedapkan lagi kita punya sos siakap steam limau, iaitu kita gunakan 2 sudu besar air jeruk bawang putih. Yang ni kalau tak guna, rasa dia memang lain dan tak sama macam dekat restoran Thai. Okey, untuk lebih autentik, saya gunakan setengah sudu besar gula kabung Thai. Yang ni kalau tak ada, boleh guna gula merah biasa ataupun gula pasir. Tapi kena adjust lah dia punya rasa tu supaya tak terlalu manis. Kemudian kita kacau supaya gula kabung tadi tu larut dan sebati dengan semua bahan-bahan dalam mangkuk ni. Kemudian kita masukkan satu biji cili padi merah yang telah pun dicincang ataupun telah didadu. Yang ni kalau nak guna cili padi merah pun boleh, tapi ni saya guna cili merah je. Kemudian masukkan 7 biji cili padi hijau. Ini kalau nak lebih pun boleh. Lepas tu sedikit daun ketumbar dan juga 10 ulas bawang putih yang telah pun dicincang ataupun didadu. Kemudian kita gaul sebati dulu bahan-bahan ni. Lepas tu kita perah jus limau nipis. Yang ni saya guna 2 biji limau nipis, tapi saiznya agak besar lah. Kalau limau nipis tu kecil, boleh lebihkan sedikit asalkan rasa dia seimbang. Tapi kalau guna sukatan yang saya bagi ni, memang tak payah tambah garam atau apa dah. Dia memang dah cukup masam, masin, manis, pedas, dia seimbang. Okey, bila dah sepati macam ni, dah siaplah kita punya sos.
Bagi mereka yang tak kenal gula kabung Thai macam mana, okey, ini dia rupa gula kabung Thai. Dia warna macam overlap yang kita buat kek tu. Sos yakap steam pun dah siap, ikan pun dah siap dikukus. Okey, kita tinggal sikit saja lagi. Okey, kemudian kita keluarkan halia dekat bahagian atas ikan ni. Kemudian kita keluarkan air yang ada dalam bekas ikan tu, sebab air ni dia tak sedap tau, dia akan mencejaskan rasa sos yang kita buat tadi. Lepas tu kita buang semua bahan-bahan yang ada dalam bahagian perut ikan tadi. Lepas tu kita letak sos yang kita buat tadi ke atas ikan. Kalau dekat restoran Thai, ini dah kira siap dah sebab dia ada api dekat bawah tu. Nanti bawang putih tu akan layu. Tapi kalau macam korang boleh makan bawang putih tu yang agak raw, lepas ni tak payah buat apa dah, boleh terus makan. Tapi kalau ikut cita rasa saya, saya suka bawang putih tu macam lembut sikit. Bila dah siap siram macam ni, saya akan sambung kukus selama lebih kurang 1 minit sahaja supaya sos ni dia sebati dengan ikan dan bawang putih tu lembut sikit je. Final touch up dia untuk ambil feeling restoran Thai, kita letak salad dekat tepi tu untuk hiasan. Baru nampak macam restoran Thai. Lepas tu kita susun hirisan limau nipis. Ini standard lah, kita letak 3. Kemudian letak sedikit daun ketumbar. Yang ni kira dah siap lah kita punya siakap steam limau. Jom kita postmortem tengok tekstur isi ikan ni macam mana. Okey, kalau kita nampak dia dah putih suci macam ni, maknanya ikan ni telah masak ataupun siap dikukus dengan sempurna. Alamak, awak fokus lah pula. Kalau ada cadangan nak masak ikan siakap pun siapa pula, okey, boleh komen dekat bawah, nanti saya akan pertimbangkan. Okey, minta maaf tau sebab kali ni banyak sangat tersasul. Okey, terima kasih menonton. Selamat mencuba. Jangan lupa subscribe, like, komen dan share.